Assalamualaikum. Hari ini kita nak review Dermatics Advanced Scalp Formula. So, yang ini arrow untuk parut ataupun selepas problem salin dia ada parut dekat perut ataupun dekat bahagian scissor. Dia boleh bubur creamy untuk cepatkan penyentuman kulit. Okay. So saya tengok Dermatics ni memang fokus kepada orang yang bersalin. Okay. So Dermatics ni dia ada dua jenis, satu yang jenis jerawat, satu yang advance ni untuk kulit dalam seluruh badan. Okay. So kita tengok packaging dia, saya beli dekat Shopee. Saya boleh letak link tu dekat bawah, korang boleh try beli. Okay. Okay, Dermatics advance ni dia pun ada vitamin C, cepat kering dan dia tak berminyak. Okay, okay, dia sangat orang kata ringan lah untuk dipakai. Okay, lepas tu dia ada clinical proven. Okay, Dermatics Advance ni dia boleh memudahkan, menghaluskan dan meratakan parut. Dia ada sebelum dan selepas. Okay, boleh guna untuk apa saja parut. Okay, pertama letakkan tangan, terus apa dekat parut-parut yang ada. Korang boleh pergi beli kat website dia dermatics.com.my ataupun beli kat Shopee. Nanti saya letak kat link kat bawah. Okay, so far saya dah guna, elok sangat. Okay, expired dia, kotak dia, packaging dia macam ni dah, tak terlalu zamannya, kecil je. And korang boleh dapatkan apa ni, produk ni. Okay, so itu saja untuk review kali ni, Dermatics Advance.